Chan Chi Tan Xing Ying, metric number 22124051 from group 2, Keras dari petang 11 hingga pukul 1. Bahagian A, Ta, Pa, Pai, Na, Ha, Tu, Ko, Re, E, Sa, E, Fong. Bahagian B, Pa, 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 Pi, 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 Mai, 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 Ku, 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 Tam, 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 Tam. Bahagian C, Kun Sabai Di Mai, Du Le Tua E Doi, Pong Ri A Pasa Thai, Pom Pu Pasa Thai Nik Noi, Pom Mai Khao Jai, Put Ikrang Dai Mai.